Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana bersama saya dalam channel The Slumber Syndicate Sejoras Main. Hari ini kita nak bedah siasat sikit. Apa yang kita nak bedah siasat? Teruskan bersama saya. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe The Slumber Syndicate. Check it out. Apa yang kita nak bedah siasatnya hari ni? Sembang bedah siasat ni takut kan. Kita nak tengok berkaitan dengan bugs 20 EIS. Apa benda bug 20 EIS? Kepada yang telah mengenali bug 20 EIS dan pada yang telah menggunakan, anda pasti tahu jawapannya. Tapi kepada yang belum menggunakan bugs 20 EIS, ini jawapannya. Saya akan tunjukkan dulu. Sebenarnya ini bukan unboxing punya video Kita tak mau buat unboxing video sebab saya dah unboxing dah kan. Tak sabar sangat nak pakai, jadi kita unboxing offline. Kita buat offline unboxing. So saya tunjukkan kotak je lah dulu untuk anda Baik, ini kotak bugs 20 EIS. Kalau kita tengok di sini pun kita tahu dah apa dia bug 20 EIS. Ini kalau di sebelah utara ni diimport oleh Penmat Lunas Kedah Dan kalau kita tengok di sini bugs 20 EIS bug series brushless drone with GPS. Dan ini rupanya di bawah ni ada lagi 4K EIS electronic image stabilizer, vision sensor, GPS and map, fast and clearer. Tu ciri-cirinya lah. Dan di kotak ni pun dia tulis itu untuk 14 tahun ke atas. Kalau 14 tahun ke bawah, main roket kertas sajalah. Dan ini kita boleh scan untuk kita download apps yang akan kita gunakan nanti. Dan seperti biasa dia ada caution lah. Alright, ini kotaknya. Dan apabila kita buka kotak ni pun, ruangnya dengan disediakan dengan softboard, ataupun saya tak tahulah dipanggil apa. Dan diletakkan drone dalam ni. Ni saya dah buka dah. Dalam ni dia ada free, dia bagi spare propeller. Spare siap dengan cap dan juga skru nya. Kemudian yang lain dia masukkan remote dalam tu. Right. Ni saya dah, ni bukan unboxing tapi saya nak review sebab saya dah unboxing masa ni. Tak sabar sangat kita unboxing lah. Tak elok tunjuk-tunjuk lah, kita cerita review je lah. Baik. Ini remote nya. Saya nak tunjuk remote dulu. Kita start dari awal. Ini remote nya. Remote bugs 20 EIS. So macam biasa dia ada handle di bawahnya. Kita boleh pegang dan agak selesa juga. Macam ni cara pegangnya. Gelap kan? Kita adjust video jap. Takut gelap nanti tak nampak pula Dia tak nampak macam kat shot sendiri pula. Okey, baik. Dan ini adalah antena. Dan di tengah-tengah ni ada untuk tapak phone lah. Okey. Dan kita tarik, dan di sini dia ada satu hole punya plate dan headphone punya plate, dan kita letak phone di sini. Sebagai contoh, kita ambil phone. Okey, kita pasang macam ni. Alright. Lekat elok, selesa. Dan ada ruang ataupun bahagian untuk kita klik di bawah ni, butang-butang yang disediakan. Alright. Okey, up sikit supaya ada ruang di bawah ni. Nampak jari boleh masuk kan? Okey. Ini remote nya. Dan kita tengok fungsi remote nya dulu sebelum kita tengok drone nya. Kita tekan switch di sini. Ini adalah unlock button, maknanya kita untuk fly nanti kita pakai button ni, untuk start kita pakai button ni. Dan kalau kita tengok di skrin ni dia tulis distance and height, berapa jauh dan tinggi. Kemudian drone indicator, battery drone indicator, dan juga remote power indicator. Kemudian dia ada mode low dan high, kelajuan drone yang kita nak bawa tu, sama ada laju ataupun perlahan. Kemudian di sini dia ada tulis GPS on off dan berapa signal yang ada. Bila kita off on di sini.
ada satu butang di sini, GPS on off, kita on di situ. Dan untuk dapatkan mode low dengan high, kita tekan switch di atas ni, di bahagian sebelah kanan tangan kita, jari kita. Kita tekan lama sikit dia akan ke high, dan kalau kita tekan lama sikit dia akan ke low. Itu untuk low dan high. Baik, di belakang ni ada trigger untuk kita ubah kedudukan kamera up and down bawah ni, dan ada button untuk kita shoot video ataupun image di sini. Itu secara asas baterinya, dan remote-nya, dan secara asas remote-nya pakai remote yang double A lah. Okey, dinasihatkan untuk pakai double A yang agak kualiti lah, jangan ambil yang free tu kan, tak kuat lah kan. Baik, ini cara pegang dan selesa. Dan okey, ini dia moment punya trik, joystick, alright. Di sebelah kanan, kita mulakan sebelah kanan dulu. Sebelah kanan ni untuk swing ataupun slide left and right. Kemudian ini untuk ke depan, forward, dan ini untuk ke belakang, ghost turn. Baik, yang ni ialah bila kita dah start kita punya drone, kipas dah on, kita up drone dengan tolak ke atas. Kemudian ini turun, kita nak break drone kita ataupun kita nak turunkan drone kita, dan ini ialah pergerakan drone berpusing 360. Okey ya. Itu untuk remote-nya, dan agak sedap lah remote ni kalau kita pegang pun. Okey, kalau tuan-tuan tengok pun. Alright, sini. Daripada tadi duduk tengok situ. Okey. Ni. Baik, sekarang ni kita nak go straight to the drone itself. Dan ini rupa drone-nya. Kalau kita nak bandingkan dengan drone yang dahsyat-dahsyat tu, bagi saya ini pun dah cukup dan mampu untuk kita dapatkan sebenarnya dengan harga yang tak sampai 1,000 pun. Weightnya berat, saya pun lupa check, nanti saya letak kat deskripsi berapa weight dia. Alright. Dan seperti biasa ada 4 propeller A, B. Pastikan propeller ini diketatkan dahulu sebelum kita fly dia lah. Kerana saya dah jadi satu case dekat saya, start perasan yang propeller A ada longgar sikit, dan tengah-tengah fly tu tiba-tiba dia jatuh, macam buah jatuh kan. Tapi nasib baiklah tak tinggi. Bila kita dah dapat drone, kita ambil drone kita, tengok-tengok propeller dah lost satu, tak tahu lah pergi mana kan. Tak apa, yang tu tak ada masalah, sebab dia bagi lagi propeller kita. Yang penting ada tempat atau parts yang disediakan untuk kita dapatkan ganti dia lah. Baik, di belakang ni ialah battery house. Okay, ni baterinya kekuatan 3400 dengan 7.6 volt. Okay, pastikan bila kita nak slot in, kita slot in di sebelah atas ni adalah indikator baterinya 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4. Pastikan dia berada di atas dan klip ni berada di bawah. Kalau kita tengok, itu ruang untuk kita masukkan klip untuk kita nak connect ke body drone ni. Pastikan dia ke atas, dan di situ ada tempat charge, tempat charge drone kita type C, charge bateri drone type C. Okay, kita slot in dan kita tolak masuk. Pastikan dia bunyi prak. Kalau tidak, nanti tengah-tengah fly bateri jatuh bawah, drone bayang-bayangkan lah. Kalau 80 meter jatuh atas semen, atas tar, masalah. Ok, kita on. Tekan lama sikit, dia running. Ok, so sekarang ni dia tengah run indicator, dan remote di sini pun dah panggil dia. Ok, dah panggil dia. So automatic naik di remote ini, dia dah kesan bateri ada 3 bar. Bateri drone ada 3 bar. Cuma apa yang perlu kita buat ialah kita calibrate dia lah. Nak calibrate dia ni, tinggal dulu drone ni, letak dulu. Nak calibrate ni kita kena masuk ke software. Software ialah MRC Pro. Alright. Baik.
kita nak tengok remote-nya. Ini remote dan kita dah attach ke phone. Dan kita kena install apps iaitu MRC Pro yang boleh kita dapatkan kalau tengok di kotak tadi. Kita boleh scan saja, dan bila kita buka ini akan muka apps dia, dan kita tekan start. So dia akan bagi kat kita beberapa penerangan berkaitan dengan introduction for beginner, apa yang tak boleh, skyscraper, crowd tree, successful, strong wind, rain, sandstorm, snow, base station nearby, high voltage wire, water and no fly zone. Alright, tu indikator yang dibagi ada 12. Amaran yang diberi ada 12, dan kita tekan next. Kemudian di next tu dia ada interface yang cerita kat kita apa yang ada di dalam drone kita ni, di dalam interface drone kita ni sebenarnya. Tengok dia ada macam-macam, dan ada maps, ada fungsi record dan setting, kemudian ada satellite amount, battery, aircraft battery, remote battery, kemudian remote controller signal strength, dan status bar. Dia ada prompt macam-macam lagi lah kan, multi function button, kemudian button untuk return, button untuk landing, location GPS kita dan sebagainya lah. Baik, kita tengok dulu. Kita tekan start, kita tekan click, then dia straight to kita punya ni. Tapi sebenarnya drone kita ni kita kena connect dulu dengan drone kita lah. Tadi kita ambil, kita ambil drone yang ni, right, drone 4E 20175DD. Kita done. So sekarang ni bila kita dah connect ke drone, dan drone kita pun dah nampak kamera dalam tu. So okey, itu dia. Baik, kita nak tengok macam mana drone ni calibrate. Kita nak calibrate geomagnetic dia. Alright, so sekarang ni di kita punya apps tu ada yang pertama dia suruh kita letak secara horizontal. Maksudnya kita pusing begitu secara horizontal sehinggalah indikator itu padam. Pusing dulu. Baik, bila dia dah padam, kita letak secara vertikal pula, dan kita pusing kita sehinggalah indikator tadi pun padam. Ada orang jual roti nampak pula kan. Okey, sekarang indikator dah padam. So remote pun dia dah tunjuk signal. Okay, I want to say hi to drone camera. Hi. Okay. Jadi kita bersihkan sikit dia punya skrin. Okay, say hi again. Hi. Baik, tinggi Okay, so kalau kita tengok sini GPS dia off, kita kena on GPS di kita punya remote. So kita on, dan apabila GPS nya dah ni, maknanya dia ada naik di atas tu low speed. Kita pakai low speed punya function. Kalau tengok di sini tadi kita pakai low speed, kita nak pakai high speed, kita tekan lama sikit dan dia akan gerak ke high speed. Buat sport. So tak payah sport, kita relax je. Okay, kita bawa ke low. Baik, kalau kita tengok di sini lagi dia ada maps. Okay, sebab saya dalam rumah, saya tak keluar, so dia tak boleh baca dia punya ni lah, sebab kita tak duduk di bawah satelit kan. Okay, baik. Dan di indikator sekarang ni ditunjuk ada 14 signal dari satelit.
kan. Di atas ni pula dia ada view, macam mana kita nak view 360 yang pakai spek 360 tu. Dan kita nak view nak ke bawah, kita nak rotate kamera. Kita view yang normal, kita tutup yang tu, 180 kan. Dan yang dalam ni ada satu lagi setting yang mana maximum flight altitude kita boleh set, maximum flight distance, orbit diameter, maknanya orbit tu kita set. Dalam ni saya set paling rendah sekali. Biasalah orang baru nak belajar kan. Okey, itu sebuah sedikit lah berkaitan dengan drone. Dan kita nak start drone kita tekan unlock. Nanti kipas dia akan berpusing lah. Kemudian kita tolak ke atas, tolak perlahan-lahan supaya dia naik perlahan-lahan, supaya dia tak terkejut. Nanti kalau terkejut dia jadi kata dia pergi kan. Right. Jadi itu saja dulu untuk saya. Nanti kita akan tengok sikit footage yang sempat ambil yang mana ada accident sikit tadi. Tengok dulu. Kualiti gambarnya bagi saya alhamdulillah lah, taklah teruk sangat, tapi gambar ini boleh diketengahkan untuk dijadikan panduan dan pedoman. Baik, itu saja dari saya rasanya. Nanti bila kita dah expert sikit, kita tunjuklah pergembaraan menggunakan drone. Semoga ianya menghiburkan kita dan memberi ketujaan kepada kita untuk menggunakan drone. Dan nanti kalau dah cakap-cakap, nanti kita pakai drone yang lain lah. Itu sahaja dari saya. Sehingga kita bertemu lagi dalam isu ataupun topik ataupun pengasihan lain, insyaAllah. Semoga ianya dapat memberi manfaat kepada anda dan memudahkan kerja anda. Sehingga kita bertemu lagi. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe channel The Slumber Syndicate. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.